Good morning. So sekarang kita dalam perjalanan nak pergi ke Fuji Lake. Untuk kita ambil kenderaan dekat sana. Vehicle transportation. So ambil kereta lah. And then so perjalanan dia ambil berapa masa? Jam apa? 2 jam Dah 2 jam. Ambil dalam 2 jam lebih kurang macam tu. So yeah. Ada 4 tol dah lalu kan? Haa, ada 4 tol dah lalu. Tol dah lalu lah, tak tahulah macam mana. So, dia kita serutup lah kalau dia tahan, kita tengok lah orang. So, nanti ya, maksud Abang Saleh, kita nak balik nanti kita kena kereta. Ni kita naik bas, balik kita kena kereta. Kita pun tak tahu macam mana keadaan, tol apa semua. Tengok macam mana insyaAllah. So, cuaca pun hari ni agak memang mendung. Tak panas dah kat sini. Sebab ni kawasan pergunungan. Dekat Izu sampailah ke Fuji ni adalah kawasan pergunungan. Tak macam dekat Tokyo. Main Tokyo. Sana panas. Sini agak-agak sejuk. Nice. So sini pun kita dah masuk area pangkat. Alhamdulillah. Memang nampak nice. Lawa semua. So yeah. Enjoy. Fuji Lake. It is Fuji Lake. Oh, so beauty. Oh my god. I love it. That's it. Oh, that's it. Arigato gozaimasu. Hi, thank you. Inilah sekarang view dekat Fuji Lake. Tasik dia memang lawa. Dengan cuaca dia very nice. So, sekarang kita ambil gambar berembar sikit. Tutup speedway. Yeah. So tadi dah kita dah settle dekat transit dekat Fuji Lake Hotel. So sekarang kita akan bergerak pula ke Speedway untuk kita ambil kereta pula. So perjalanan ni ambil dalam lebih kurang 20 minit. Kurang dekat je, tak jauh. Sekarang dengan kita bertatapkan view Mount Fuji. Tapi sekarang agak kabut. So kita nampak itulah Mount Fuji yang memang sangat dekat dengan kita. Lawa, memang sangat lawa. Yeah. Tunggu kan nanti kita dah sampai macam mana kita akan jumpa view. Sebab kita orang memang tak tahu langsung view tempat tu macam mana apa semua. So kalau kita datang awal ni, kita boleh pergi prepare untuk hari di sana. So ciao, bye-bye. Kalau nampak dekat depan ni, inilah Mount Fuji. Kita sampai, tapi hari ni terlalu mendung, nak hujan. So kita tak dapat tengok, dapat full lah. Arigato gozaimasu. Hai. Hai. Hi, I'm here to park the car. Okay, so please go to the all the way down to the pink light there. That's the camp. I know where it is. Arigato gozaimasu. Hai. Oyo. So, Andrei nak pergi ambil kereta sekarang. Arigato gozaimasu.
So kita nak key in lah, check in dan untuk ambil kereta. Tengok kereta apa kita dapat. Ya, kita punya CDM membawa kereta ini hari. Boleh naik Gunung Fuji. So sekarang kita nak ke Highland Hotel untuk check lah hotel tu kat mana, macam mana jarak dia daripada hotel ke Speedway. Dan lepas tu kita akan balik ke Fuji. Fuji pula, kita akan balik ke Izu. Sorry. Lapor, macam puasa dah rasa. Memang lawa gempak. Memang sangat-sangat lawa. Bosok apa tu bang? Bosok sampai jelat. You see that? It's a trouble. Ni buang terus masuk tong sampah. So sekarang ni kita nak pergi team manager meeting yang jarak dia daripada velodrome lebih kurang 800 meter jauh dia. So macam ni lah dengan penat-penat, barang banyak ni, kita kena jalan kaki. Jalanlah sepenatnya. Nasib baik alhamdulillah cuaca pun cantik, elok, redup. tu dia. Parkour kita. Alright. No. No, this one. Yeah, this one much better. Continue to follow the road. Mana Fuji? Mana Fuji? On the way for the race, first day race. Right? Yeah. Ready pula untuk event petang ni. Yang akan mula pukul 2 sekejap lagi. Setengah jam lagi. Somehow not the check. Every Sunday. Okay, yeah.
We'll be right back.